Benarkah sistem padu yang diperkenalkan oleh Rafizi Ramli gagal dalam Malaysia? Secara objektif dan rasional, saya sebagai rakyat marhain menilai sistem padu yang dilaksanakan oleh kerajaan PMX, oleh kerajaan agung adalah satu sistem yang sangat-sangat hebat, yang sangat-sangat padu di dunia. Ya. Sebagai rakyat atas pagar, saya melihat sistem padu yang merupakan sistem data baru kerajaan madani di Putrajaya adalah satu pelaksanaan penyimpanan data maklumat rakyat Malaysia yang paling luar biasa dalam sejarah dunia. Saya diminta untuk mengulas tentang pelaksanaan dan pengimplementasian sistem padu yang diasaskan oleh Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, Kabinet Kerajaan Agung Kerajaan PMX. Maka jawapan saya cukup mudah. Sistem padu ini cukup sempurna dan tidak gagal untuk mengemaskini maklumat-maklumat kewangan dan ekonomi rakyat Malaysia untuk dibantu oleh Kerajaan Anwar, oleh Kerajaan Agung, oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Pembangkang di Dewan Rakyat hari ini sangat tidak rasional dan tidak logik mengkritik sistem padu secara tidak berasas, secara sembrono, tanpa ada substansi yang kukuh. Wan Faisal, ahli Parlimen Dupang dalam Perikatan, menyatakan bahawa sistem padu ini gagal. Tetapi akhirnya Rafizi Ramli selaku Menteri Ekonomi smack down Wan Faisal dan semua ahli Parlimen dalam pembangkang dengan satu jawapan yang cukup mudah. Andai benar sistem padu gagal, kenapa rakyat Malaysia ramai mendaftar sistem padu hari ini? Kata Rafizi Ramli, kalau benar sistem padu itu teruk, gagal dan kurang berjaya, kenapa rakyat di kawasan pemerintahan pembangkang di Kelantan, Terengganu dan Kedah paling ramai dalam Malaysia mendaftar sistem padu? Ini adalah jawapan dan pembidasan yang cukup-cukup sharp, yang cukup-cukup hebat mematikan hujah-hujah pembangkang dan para haters yang cemburu dengan sistem padu yang diperkenalkan oleh Rafizi Ramli bertaraf world class itu. Suka atau tidak, setuju atau tidak,
Sebagai graduan master first class dalam bidang ilmu sains politik. Sebagai graduan sarjana muda dalam bidang sejarah. Sebagai political scientist, sebagai penganalisis politik bebas yang mempunyai kepakaran tentang dasar kerajaan dan dasar awam. Saya ingin berterus terang kepada semua pemerhati politik Malaysia di dalam negara ini dan seluruh dunia. Sistem padu yang dilaksanakan buat kali pertama oleh kerajaan PMX, oleh kerajaan agung, adalah satu-satunya sistem yang sangat holistik, yang sangat-sangat sempurna bagi menyelamatkan ekonomi rakyat dan ekonomi negara. Daripada bankrupt, daripada terperangkap dengan status negara sedang membangun. Kalau anda perasan, Perdana Menteri-Perdana Menteri sebelum ini tidak ada memperkenalkan satu sistem data seperti padu yang sangat-sangat padu ini. Sehingga pemberian subsidi dan bantuan keuangan tidak sampai kepada rakyat miskin, rakyat yang memerlukan. Kebanyakan yang dapat bantuan dan dapat subsidi dalam negara Malaysia adalah orang kaya. Kerana Perdana Menteri-Perdana Menteri sebelum ini tidak ada memperkenalkan sistem padu seperti apa yang diperkenalkan oleh Anwar Ibrahim, oleh Rafizi Ramli, oleh Kerajaan Agong hari ini. Nah, sekarang anda baru sedar dan saya yakin anda yang tidak bersetuju dengan sistem padu akhirnya tiba-tiba bersetuju dengan pandangan Jufazli Syamat ini. Saya cukup hairan dan pelik. Kenapa pihak pembangkang, Parti PAS, Parti Bersatu, Parti Perikatan Nasional mempolitikkan sistem padu yang sangat baik untuk menyelamatkan ekonomi negara ini di parlimen? Ya, saya cukup-cukup hairan dan berasa lucu kenapa ada pihak dalam parti pembangkang membangkang secara bangang sistem padu yang boleh menyelamatkan keuangan negara dan keuangan rakyat daripada jatuh bankrupt pada bila-bila masa. Sistem padu ini boleh menjimatkan keuangan negara kita dan kita boleh menyelesaikan krisis kemiskinan tegar, krisis rakyat yang semakin miskin yang dirompak oleh Perdana Menteri-Perdana Menteri sebelum ini. Sistem padu adalah remedi terbaik, adalah formula terbaik yang buat kali pertama diperkenalkan oleh Rafizi Ramli dan Kerajaan Anwar Ibrahim, oleh Kerajaan Madani, oleh Kerajaan Perpaduan UMNO Pakatan Harapan GPS GRS di Putrajaya dalam sejarah dunia. Saya perlu beri kredit dan pujian ini biar saya kuatkan suara saya. Well done, Rafizi Ramli. Anda sebagai Menteri Ekonomi membuktikan kepada rakyat dan seluruh dunia you walk the talk to save Malaysia. Tanpa sistem padu ini, kita tidak akan dapat membuat reformasi sistem ekonomi yang korup, yang boleh membankrupkan ekonomi negara kita secara jangka panjang. Yes, it is true. Let's be honest and transparent. Kenapa duit negara berpuluh-puluh tahun mengalami ketirisan dan pembaziran beratus-ratus bilion ringgit? Kerana kita tidak ada sistem padu yang diperkenalkan oleh Rafizi Ramli. Kerana Perdana Menteri sebelum ini sangat dupang. Dia buat dasar ekonomi di atas kertas tanpa ada satu sistem data tentang rakyat miskin, rakyat kelas pertengahan, rakyat kaya dalam negara Malaysia, sehingga menyebabkan pembaziran duit negara, ketirisan duit rakyat yang tidak sampai kepada rakyat miskin, rakyat yang benar-benar memerlukan bantuan keuangan. Saya sangat bersetuju.
sistem subsidi pukal yang diberikan oleh Perdana Menteri sebelum ini kepada orang kaya dihapuskan. Dan untuk membantu rakyat miskin, kita perlu bagi subsidi tunai melalui pendaftaran sistem padu. Dan ini boleh menyelesaikan masalah kemiskinan rakyat dan masalah kos sara hidup, masalah harga barang yang sangat mahal secara jangka panjang. Ya, kita perlukan satu dasar dan polisi yang cukup jelas. Membantu membangunkan ekonomi rakyat dan negara, kita perlukan sistem padu formula hebat Rafizi Ramli dan kerajaan Anwar ini. Mahu sampai bila orang kaya, orang kelas pertengahan mengambil kesempatan terhadap ekonomi dan keuangan negara? Mereka ini takut mendaftar sistem padu kerana mereka tidak mahu kantoi meminta bantuan madani daripada kerajaan Anwar, kerajaan agung hari ini. Rakyat miskin di kampung, rakyat fakir miskin di luar bandar, sangat ramai, berpuluh-puluh juta orang tercicir dalam sistem data kerajaan kerana tidak daftar sistem padu. So, kepada pak cik mak cik Otok Arung, daftar sistem padu sekarang kalau anda mahu dapat bantuan ribuan-ribuan ringgit setiap bulan, setiap tahun daripada kerajaan agung, kerajaan Anwar Ibrahim di Putrajaya. Jangan dengar hasutan-hasutan politik daripada pembangkang. Sistem padu ini bukan isu politik. Sistem padu ini adalah sistem penyimpanan data dan maklumat rakyat miskin, rakyat yang fakir miskin, rakyat kaya, untuk kita tahu siapa yang lebih layak dapat bantuan, siapa yang lebih layak dapat subsidi, siapa yang lebih layak untuk dimajukan dalam negara ini. So, saya ingin memberi kredit kepada Kerajaan Anwar, Kerajaan Agung dan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Sistem padu ini sudah berjaya menyelamatkan keuangan negara, menyelamatkan duit negara, menyelamatkan ekonomi rakyat. Sebab itu ramai yang cacing kepanasan takut dengan sistem padu ini. Kerana sememangnya sistem padu adalah jawapan terakhir untuk membantu rakyat miskin yang semakin miskin, yang tidak dapat bantuan daripada kerajaan sebelum ini. Kita mahukan bantuan kepada rakyat miskin ditambah, ditingkatkan berkali-kali ganda selepas pendaftaran sistem padu ini. Mana cukup bantuan RM1,000 satu tahun, RM2,000 satu tahun, tak cukup. Dengan sistem padu ini, secara prospek rakyat miskin, orang Melayu yang miskin boleh dibantu RM5,000 satu tahun atas sistem padu ini. Pakcik makcik Otok Arum, dupanglah siapa yang tidak daftar sistem padu. Checkmate and game over 100 kali. Daulat tuanku yang di-Pertuan Agong, Tabik Spring PMX, Tabik Spring Rafizi Ramli, Tabik Spring Kerajaan Pakatan Harapan UMNO GPS GRS di Putrajaya, yang memperkenalkan satu sistem bertaraf dunia, bertaraf world class, iaitu sistem padu yang sangat dicemburui oleh Muhyiddin, oleh Hamzah, oleh Hadi Bawang, oleh PAS Bersatu dan Perikatan Nasional yang jadi pembangkang dupang-dupang dalam negara. Sekian, terima kasih. Pangkalan data utama padu disifatkan gagal kerana sistem kerja, komunikasi dan imej Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang tidak diyakini rakyat, dakwa Dato Dr. Mohd Puat Zarkashi. Mohd Puat yang juga ahli Majlis Kerja Tertinggi, MKT, UMNO, berkata kerajaan Sarawak yang secara terbuka menyatakan kebimbangan sistem itu sekaligus meminta pendaftarannya ditangguhkan. Beliau turut mempersoalkan sama ada sistem penyampaian kebajikan kepada rakyat akan terencat dan bertambah kucar kacir dengan kegagalan berkenaan. Dulu Rafizi suka menghasut Barisan Nasional, BN, itu barang naik.
Datuk Sri Najib Razak itu 1MDB, 1 Malaysia Development Berhad, 1MDB itu Najib. Sekarang hukum karma dipulangkan kepada dia. Rafizi dikaitkan sebagai Raja Formula gagal. Formula dia semua tidak menjadi. Padu itu Rafizi, Rafizi itu Padu. Padu dilihat gagal. Itu sebab PMX, Perdana Menteri, Datuk Sri Anwar Ibrahim, minta Rafizi perjelas isu Padu kepada Kabinet. Kerajaan Sarawak secara terbuka negatif pada Padu. Ia ibarat telanjangkan diri, kata seorang Menteri Sarawak. Padu gagal kerana sistem kerja gagal, komunikasi gagal dan imej Rafizi yang gagal. Apakah sistem penyampaian kebajikan rakyat akan terencat dan tambah kucar-kacir, katanya dalam kenyataan di Facebook. Semalam, media melaporkan kebimbangan mengenai pelanggaran dan kebocoran data yang berleluasa ketika ini menjadi punca utama kerajaan Sarawak mengarahkan pendaftaran padu di negeri itu ditangguhkan. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang, Me-63 dan Hubungan Sarawak Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Syed Aman Ghazali, dilaporkan berkata kerajaan Sarawak mengakui dalam menentukan kelayakan penerima subsidi yang disasarkan, maklumat mengenai ekonomi dan kedudukan kewangan adalah penting. Dalam maklum balas kepada kebimbangan kerajaan Sarawak itu, Rafizi dilaporkan berkata satu sesi taklimat akan dianjurkan bersama wakil kerajaan Sarawak berkenaan isu keselamatan dan perlindungan data, padu dalam masa yang terdekat. Dalam pada itu, Pengarah Komunikasi Angkatan Muda Keadilan, AMK, Haziq Azfar Isha, menyifatkan kenyataan Muhammad Puat mengenai padu gagal itu sebagai peramatan dan tidak berasas. Katanya, ia mempamerkan ketidakfahaman Muhammad Puat terhadap konsep pelaksanaan subsidi bersasar. Beliau berkata, kejayaan atau kegagalan padu hanya boleh dinilai melalui keberkesanan agihan subsidi bersasar yang akan dilaksanakan berdasarkan pergantungan terhadap padu. Cabaran terbesar pelaksanaan subsidi bersasar yang adil hanya boleh dilaksanakan melalui pengwujudan pangkalan data yang mengintegrasikan kesemua data agensi kerajaan bagi memastikan near real-time data. Bagaimanapun, kenyataan tanpa pengisian Muhammad Puat tidaklah mengejutkan kerana kegairahan beliau berkali-kali melakukan serangan terbuka terhadap Rafizi menunjukkan ketidakpuasan hatinya pada sosok individu, bukannya isu atau permasalahan sebenar yang mahu dibangkitkan. Sangat wajar supaya beliau dilantik menjadi Menteri Hal Ehwal Rafizi jika terus melakukan serangan terbuka sebegini, sinisnya.